ilerler hiç gele. Live video mu çekeyim bana? Tamam mı? Öyle de gel. Dara dekat kelas dulu mati. Ada seminar. Titi ni sempat dengar. Jomlah kita tengok overall. Sebelum datang Cik Kak Zai. Eh, duduk lah. Kok tak tahu ni kot Daya. Cair back you. Kau tak tahu. Dia orang Fatin dah sampai. Fatin all the way from JB. Hai Kak Jema. Hai. Tak boleh nak bising-bising kan nak start. Tak ada saya. Semua dah berebut nak duduk depan. So okay. Hai Kak Cik. Itulah Kak Cik, rugi tak dapat datang. Okay, dah nak minta dah. Okay, bye.